Saya mengalu-alukan semua orang dengan awak guru Markets. Mari kita mulakan dengan maklumat umum tentang syarikat. Mari kita lihat setiap penunjuk dengan lebih terperinci di bawah. Jika anda mahu, anda boleh menjeda video. Anda boleh melihat semua penunjuk syarikat yang dikaji dengan lebih teliti. Sekarang mari kita bandingkan penunjuk utama syarikat Columbia Financial Inc. Tikar CLBK. Semakan ini adalah berdasarkan data semasa setakat 4 April 2025. Mengikut klasifikasi guru, markets organisasi Columbia Financial, in tergolong dalam subkategori. Bank klasik, 249 syarikat mengambil bahagian dalam penilaian, ini sangat mewakili. Jom lihat jadual tempahan berdasarkan hasil video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat, tolak 6.5 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 1.1 mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam pasaran kami secara keseluruhan, anda boleh melihat bahawa skor purata bagi pasaran saham S secara agregat ialah 1.9. Terhadap markah tolak 6.5 mata untuk Columbia Financial, Inc membandingkan dinamik harga saham syarikat Columbia Financial Inc dan saham subkategori Kita melihat bahawa sepanjang 12 bulan lalu saham syarikat Columbia Financial Inc menunjukkan dinamik tolak 17.4% berbanding dinamik harga dalam subkategori 13.2% Ini tidak menunjukkan apa-apa dengan jelas tetapi fakta ini perlu diingat Permodalan pasaran perbadanan Colombia Financial bernilai 1.43 bilion dolar. Dengan permodalan subkategori 1168 bilion dolar. Colombia Financial mempunyai bahagian 0.122% dan merupakan salah satu syarikat yang sangat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan berjumlah 1.08 bilion dolar. Dan huruf besar subkategori ialah seribu bilion dolar. Columbia Financial menyumbang bahagian sebanyak 0.107%. Membandingkan saham pasaran dan nilai buku, kita lihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki Columbia Financial, Inc. dalam subkategori dalam kes penilaian nilai pasaran ialah 0.122%. Nilai buku ialah 0.107%. Ini adalah 12% kurang daripada bahagian nilai pasaran. Penilaian bahagian pasaran dan nilai buku organisasi dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Syarikat yang dikaji mempunyai liabiliti kewangan sebanyak 1.099 bilion. Liabiliti keuangan kepada permodalan kunci kira-kira berjumlah 101.8% daripada modal syarikat. Keputusan atas hutang syarikat, buruk, tolak satu mata. Nisbah harga pasaran syarikat kepada keuntungan ialah kosong. Dengan purata dalam subkategori 12.8, iaitu lebih teruk daripada purata dalam subkategori. Penilaian harga pertukaran kepada penunjuk keuntungan berbanding dengan organisasi subkategori, sangat buruk, tolak dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas adalah tolak 12 juta dolar. Pendapatan hadapan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Ini amat negatif bagi syarikat. Penilaian penunjuk keuntungan masa depan yang diunjurkan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, baik, satu mata. Nisbah nilai kepada hasil syarikat ialah 3.2. Purata subkategori 1.5 adalah 113% lebih tinggi daripada purata subkategori. Penilaian harga pasaran kepada penunjuk hasil berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 450 juta dolar. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Dan ini amat buruk untuk harga syarikat. Penilaian penunjuk jualan masa depan yang diramalkan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori buruk tolak satu mata. Margin jualan adalah tolak dengan purata dalam subkategori sebanyak 11.6%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 14.2%. Penilaian keuntungan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima, tolak 0.5 mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah 0.058%. Ini adalah 110% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan fakta ini mencerminkan ketidakseimbangan nilai tukaran semasa syarikat Columbia Financial, mungkin ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja syarikat adalah sama dengan $1,892,000. Dan dalam subkategori terdapat $892,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 112.1%. Penilaian jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh diterima, kosong mata. Jumlah keuntungan bagi setiap pekerja adalah tolak 15.4 ribu dolar. Dengan purata untuk subkategori 69.8 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 78%. Penilaian keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh diterima, tolak kosong perpuluhan lima mata. Bahagian jualan bagi setiap pekerja organisasi ialah $597,000. Mengikut subkategori $601,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 1%. Anggaran jualan untuk setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima tolak kosong perpuluhan lima mata. Saham untuk jualan sepadan dengan 8.1% dengan purata subkategori sebanyak 2%. Ini adalah penilaian tentang risiko squeeze yang singkat. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 27% bagi syarikat Columbia Financial. Dalam subkategori tahap ini ialah 43%. Secara teknikalnya, saham subkategori dinilai lebih tinggi daripada saham syarikat Columbia Financial, Inc. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang $13.65. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang $18.01. Dinamik anggaran sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 32%. Mari lihat jadual pesanan yang tersedia untuk semua orang, pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi sepenuhnya semua keputusan yang dibuat sebelum ini musim ini oleh sistem maklumat dan rujukan guru, Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan percuma, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan penilaian saham Columbia Financial. Sistem maklumat penilaian guru, Markets keputusan berikut dibuat. Buka dagangan jual pada harga $13.64. Tempahan dibuka kerana syarikat mempunyai rating yang agak rendah. Organisasi dinilai menggunakan kaedah penilaian, indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 12.41. Stop loss ditetapkan pada 14.87 sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss. Maka transaksi ditetapkan secara automatik berdasarkan keputusan sesi pada 4 Mei 2025. Atau pada hari dagangan terakhir sebelum tarikh ini, tikar PCB akan menjadi pesanan belian utama. Video mengenai tawaran utama telah pun diterbitkan di saluran ini. Dalam kes penutupan mana-mana pesanan utama atau pengimbangan. Pesanan lain ditetapkan pada tahap semasa. Terima kasih semua kerana menonton hingga habis dan menggunakan sistem maklumat dan rujukan guru Markets. Anda semua adalah penonton terbaik di seluruh dunia.